Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukrunillah, pagi ini kita dapat bersama-sama bagi meneruskan kuliah tadabbur tematik berasaskan kepada buku yang temanya Hidup Mengabdi, Hidup Berbakti. Tuan-tuan yang memiliki buku boleh buka di halaman 246. Semalam saya telah menyebut bahawa seluruh hidup kita merupakan ibadah selama kita melakukan dengan benar sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Dan setiap hari kita melafazkan ikrar kita kepada Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Salatku, ibadatku, seluruh hidupku dan matiku adalah bagi Allah, Rabb seluruh alam. Maka jelas, semuanya yang kita lakukan ini tidak ada niat lain melainkan untuk Allah. Kerana Allah. Itu niatnya. Jadi ketika kita melakukan segala sesuatu dengan niat yang benar tadi, insya-Allah ia akan menjadi ibadah. Dan sebagai ibadah, pastilah ia ada nilai di sisi Allah, ada ganjaran di sisi Allah. Dalam keadaan biasa, hidup kita tidak sepanjang hayat hidup kita tenang. Tidak sepanjang hayat kita, hidup kita sehat. Ada kala kita diuji Allah dengan pelbagai musibah. Ada kala kita sakit. Ada kala kita auzur, kemalangan dan pelbagai-bagai hal boleh terjadi di dalam hidup. Walaupun, ingat tuan-tuan perempuan, walaupun keadaan yang terjadi kepada kita adalah sesuatu yang kita tidak suka, tetapi ia tetap ada nilai ibadah di sisi Allah. Sebab itu mari kita baca surah Ali Imran ayat surah Al-Baqarah ayat 155 hingga 157. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Benar-benar pasti kami akan menguji kamu dengan sedikit daripada ketakutan, kelaparan dan kekurangan dari segi harta, jiwa dan juga buah-buahan. Berilah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Siapa orang-orang yang sabar itu? Mereka adalah orang-orang yang mana ketika mana mereka ditimpa dengan musibah, mereka berkata, sesungguhnya kami ini bagi Allah, milik Allah, dan kepadanya lah kami semua akan dikembalikan. Mereka itulah yang akan memperoleh salawat dari Tuhan mereka dan juga rahmah Allah. Dan mereka juga dari kalangan orang-orang yang mendapat petunjuk.
ayat 155 dari surah Al-Baqarah ini menjelaskan bahawa segala sesuatu yang tidak kita senangi terjadi kepada kita, ia merupakan ujian-ujian Allah. Allah sebut dengan jelas. Apakah ujian itu disebut? Ketakutan. Kita ni hidup ni tak ada orang yang bebas dari ketakutan. Macam-macam kita takut dalam hidup ni. Ya? Jadi perasaan takut itu adalah satu perasaan semula jadi. Memang manusia itu Allah jadikan ada dengan dibekal dengan sifat takut. Ya? Sebab itu kalau dikaji dari pendekatan psikologi, kita akan melihat bahawa ketakutan itu ada nilai-nilai positifnya. Dan ia juga boleh menjadi negatif. Ya? Sifat takut itu. Hari ini kita alami sendiri, kita dalam situasi COVID-19. Semua orang takut. Bukan di negara kita, seluruh dunia takut. Karena hari ini kita melihat angka kematian sudah melepasi 1 juta orang. Bayangkan, tidakkah ia menggerunkan, menakutkan? Sudah pasti ramai orang dalam ketakutan waktu ini. Takut kepada ancaman COVID satu hal. Yang kedua, takut kepada kesan-kesan sampingan COVID. Yang ini lebih dahsyat. Berapa ramai orang sekarang dalam ketakutan. Takut hilang kerja. Ya? Takut menghadapi masalah ekonomi. Ya? Yang ahli politiknya takut dengan situasi politik. Yang ini kita rasa hari ini. Bayangkan perasaan takut itu. Bukan main-main perasaan takut sekarang. Ya? Jadi kesan psikologi takut itu memang jelas ada. Kita lihat bahawa COVID-19 ini adalah bahagian daripada ujian Allah. Itu yang disebut. COVID ini ujian kesannya pertama kita takut. Kemudian walju, kelaparan. Kita belum lagi, negara kita alhamdulillah belum sampai level kita kelaparan. Wa naqsim minal amwal, yang ini dah kita rasai. Kekurangan harta benda. Dah kita rasai sekarang. Kesan ekonomi COVID itu telah melumpuhkan aktiviti ekonomi seluruh negara, seluruh dunia hari ini. Banyak industri telah terjejas dengan teruk. Kita lihatlah setiap hari berita yang kita dengar, kita lihat. Apa yang saya sebut tadi. Kita sedang alami apa yang ayat ini sebut. Wa naqsim minal amwal wal anfus. Berapa ramai? Berjuta dah orang yang mati kerana COVID. Jelas Allah sebut ayat ni. Sebab itu kita orang-orang yang beriman, tak kira COVID ke wabak apa pun, ketika ia datang, kita akan segera ingat kepada pesanan Allah ni. Allah sebut, kami pasti. Sebab tu kalimah huruf lam di awal ayat tadi, walanab. La tu adalah lam yang dipanggil lam takkid. Menekankan sungguh-sungguh benar-benar pasti kami akan uji kamu. Jadi kita fahamlah bahawa apa yang terjadi sekarang ini adalah ujian Allah kepada kita. Yang penting adalah kita memahami apa sebenarnya pesan-pesan yang dibawa oleh wabak COVID itu. Itu yang penting. Supaya kedatangan COVID ini merubah kita menjadi lebih baik. Merubah, meningkatkan iman kita. Meningkatkan takwa kita kepada Allah. Itu dia kesannya. Jadi nak menangkap itu kita perlu ada menghadapinya dengan emosi yang benar. Kita sedar bahawa ujian ini menyeluruh. Kali ini ujian COVID tidak sebagaimana ujian-ujian yang telah kita lihat sebelumnya. Gempa bumi terjadi di satu-satu kawasan sahaja. Tsunami terjadi di satu daerah saja. Tidak menyeluruh satu dunia. Tapi COVID hari ini tuan-tuan dan puan lihat. Ia menyeluruh. Tidak seolah-olah tak ada negara yang bebas ataupun terselamat daripada serangannya. Jadi kita fahamlah
Apa pesannya? Yang itu yang kita kena balik pada diri kita. Jadi kita orang beriman, kita kembali kepada Allah balik. Tak ada lain. Sebab itulah Allah sebut bahawa beritahulah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Itu saja solusi kepada masalah ini ialah sabar. Dan kita kena faham sabar ini bukan secara yang negatif. Bukan sabar ni duduk menyerah diri, tidak. Sabar ini kita tetap berusaha. Kita tetap berjuang melawan menghadapi ancaman COVID. Tetapi segala kesan-kesan yang ditinggalkan oleh COVID itu, kita terpaksa tanggung. Maka kita tanggunglah dengan sabar. Jangan kita menyalahkan sana, menyalahkan orang ini, menyalahkan pihak itu, pihak sini, pihak sana. Kalau kita faham dengan elok, segala-gala terjadi adalah dalam ilmu Allah. Segala-gala yang terjadi ini adalah dengan kehendak Allah. Kerana COVID itu hanyalah makhluk Allah. Sebab itu kita kena faham apa pesan Allah sebenar kepada kita. Di situlah yang penting pada kita. Jadi sebagai terapi atau solusi kepada masalahnya, ini ayat ni ceritakan. Sebab itu Allah sebut di sini, orang-orang sabar itu salah satu karakternya atau cirinya ialah ketika mana dia ditimpa musibah, dia akan berkata apa? Inna lillahi. Segala-galanya sesungguhnya kami ini milik Allah. Itu kesedaran itu. Wa inna ilaihi raji'un, dan kepadanya lah akan kembali segala-galanya. Itu Quran sebut. Bahawa ciri orang yang sabar itu ialah ia menghadapi apa juga cubaan ujian yang Allah datangkan ini dan dia menerima dengan redha. Itulah kata-kata perakuan, kata-kata dipanggil taat, tunduk patuh kita ini. Sebab seseorang kalau dia boleh melafazkan yang demikian, dia mengakui bahawa diri dia adalah milik Allah, insya-Allah orang tu dia tak sombong, dia tak angkuh. Dia tidak ego kerana dia sedar dirinya siapa. Dirinya milik Allah. Dan yang memiliki itu hanyalah Rabb. Itulah ciri Rabb itu. Dialah pencipta, dialah pemilik, dialah pemerintah. Maka Allah itulah sebab itu disebut Allahu Rabbul Alamin. Allah itulah Rabb sekalian alam. Kerana Allah memiliki kita. Allah mencipta kita dan dia memiliki kita. Maka kita sebut inna lillahi. Kemudian wa inna ilaihi raji'un. Akhirnya semua ni akan balik kepada Allah. Maka pengakhiran daripada COVID ini ialah ramainya orang yang mati. Mati ini satu yang biasa. Semua orang mati. Tanpa COVID pun sebelum-sebelum ini sampai ajal mati. Cuma hari ini Allah takdirkan COVID menjadi asbab kepada kematian sebahagian orang. Bukan semuanya. Sebahagian orang mati dalam keadaan biasa, dalam kemalangan. Disebabkan penyakit lain. Ada yang mati tanpa sebab. Tanpa sakit pun meninggal. Jadi itu adalah suatu hal yang biasa. Jadi sebab itulah kita kena faham dari sudut ini. Hari ini Allah menjadikan kematian itu disebabkan oleh COVID. Dan kita menerimanya sebagai musibah. Itu yang kita sebut musibah. Musibah ini ialah bala yang buruk atau disebut sebagai bala sayyi'ah. Bala ni ada dua. Bala ni ujian. Jangan kita mengambil satu pendekatan bila sebut bala tu semua yang buruk. Tidak. Ada bala yang baik. Orang-orang yang hidup senang, hidup berbahagia, harta banyak, kuasa banyak, segala-galanya banyak. Ingat, itu bala juga daripada Allah. Tapi dia disebut sebagai balaun hasanah. Ujian-ujian kebaikan. Satu lagi ialah balaun sayyi'ah. Yang kita sebut sebagai musibah. Quran menyebutnya sebagai musibah. Jadi kena faham, bila sebut musibah itu sebahagian daripada bala. Sebab itu di awal ayat ini Allah menyebut
menggunakan kalimah bala. Walanabluwa. Dia kalimah bala juga tetapi dalam bentuk fi'il. Allah kata benar-benar kami akan menguji kamu. Itulah balak tadi. Jadi balak ni ujian. Dan ujian ada dua bentuk, ingat. Ujian baik, ujian yang buruk. Ujian baik ialah nikmat. Sebab itu jangan lupa. Bagi orang yang beriman, nikmat itu bukanlah pemberian yang kita nak boleh rasa kita selamat. Sebab apa? Nikmat merupakan ujian kepada kita. Ujian disebut sebagai ujian kebaikan, balaun hasanah. Dan yang umum kita sebut ujian-ujian itu ialah merujuk kepada musibah, iaitu balaun sayyi'ah. Tuan-tuan dan puan, ingat ketika mana Allah sebut wabasyiris sabirin. Bagi tahulah berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Orang-orang yang sabar ini ganjarannya besar di sisi Allah. Allah sebut apa? Mereka akan mendapat salawat daripada Allah. Masya Allah. Allah bersalawat kepada orang yang sabar. Yang kedua, Allah bagi dia rahmat. Kemudian Allah bagi dia petunjuk. Ada 3 benda besar yang menjadi ganjaran kepada orang yang sabar. Maka pilihan kita ialah bersabar. Hadapilah ujian COVID ini dengan sabar. Sekarang itu dulu kuliah kita pagi ini. InsyaAllah saya akan buat sedikit nota. Sekadar itu dulu tuan-tuan dan puan. InsyaAllah kita bertemu lagi di esok hari. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin.